Dalam pada itu, Ketua Pembangkang DUN Pulau Pinang, Datuk Jahara Hamid meminta Muhammad Saleh segera menyatakan pendiriannya berhubung kedudukannya dalam PAS. Menurutnya, Muhammad Saleh sepatutnya akur dengan keputusan PAS Pusat yang mengisytiharkan parti itu sebagai pembangkang di Pulau Pinang. Kalau apa ni, dia masih nak menyokong, kalau dia ahli PAS, dia kena ikut arahan pusat. Kalau tak mahu ikut arahan pusat, dia kena keluar. Keluar dari parti. Ya? The dignified way, secara terhormat, kena keluar parti itu sebab dia tak boleh ikut dah arahan pucuk pimpinan parti. Dalam keadaan ini, tak mahu keluar parti tapi nak menyokong belah sini. Tambahnya, Muhammad Saleh tidak boleh dilihat bercanggah dengan pimpinan PAS Pusat kerana itu akan menjejaskan kredibiliti parti berkenaan. Muhammad Saleh yang merupakan wakil tunggal PAS di Pulau Pinang sebelum ini menyatakan akan terus menyokong kepimpinan DAP Pulau Pinang termasuk Ketua Menteri Lim Guan Eng atas semangat kerjasama pakatan. Beliau pada masa sama menegaskan akan terus setia bersama PAS dan tidak akan meninggalkan parti itu. Official video ikan